kamu ke mana semalam? You tahu tak, dia orang ada duit. Tengok power, dia orang boleh buat apa je untuk ambil Zara. Zalia yang tak boleh nak kawal emosi dia. Tapi sebelum kamu nikah dulu, kamu tahu dah. Dia macam tu kan? I takkan bagi dia orang ambil Zara daripada I. So, nak buat macam mana? Kasihlah apa dia nak. She wants space kan? Give her space.